I rasa Syah Princess Fiona. Hi guys, welcome back to my channel. Apa khabar? I'm fine. So, kita hari ini bersama dengan Syedewa dan juga saya Aizat Abdul Razak. Ada panggil saya Baby Nana. So, nak panggil Baby Nana pun boleh juga. So, hari ini Syedewa akan buat look untuk edisi Planets of the Ape. I nak macam kalau I jadi manusia, Zahira Wilson lah. Wah, gitu. Cuba kau intro sikit, siapa? Okay, saya Aizat Abdul Razak. Saya sebelum ni saya pernah fokus buat makeup. Kemudian saya jumpa cabang yang baru. Saya suka cabang yang baru. Takut ada cabang. Ya, cabang. Sebab I kan unik. Setiap hari buat job makeup semua untuk Modvia lah, segala-gala brand photoshoot untuk baju raya bla-bla semua lah. Artis semua. I buang. You buang? Si tu, I jumpa abang. Cik abang kata, I dah viral ni, I boleh buat review. So I pun tukarlah. I don't know, I bukanlah Insta famous tapi boleh lah keluar sana sini orang kenal ambil gambar. Dia tak bagi I sentuh-sentuh muka orang sangat. Dia kata I patut sentuh muka sendiri. Cantikkan diri ya, sendiri. cantikkan diri sendiri. Cukup juga lah cantik kau. Sebab I dah banyak berkorban masa untuk cantikkan orang. You faham tak? Abang tak sanggup dah tengok saya ni cerca. Okay, tu spray sikit bagi kesegaran. I pakai untuk kurangkan line. It's not really instantly tapi it helps lah. So hari ni I request nak glam sebab baju kita ditaja khas oleh Locka. Locka. So, nampak tak? Cantik terletak. Sudah kahwin belum? I janda. Oh, janda. Wow, so kening ni guna apa? I guna Kat Von D. Wow, Kat Von D. Yes. Boleh lah Kat Von D. I pernah try yang lagi mahal. Wow. Bongkak spesifik ni. Dekat I. Okay, now I pakai NRC untuk you. NRC. Ni the best foundation dekat dekat dunia lah. Dekat dunia. NRC. Tapi dengan NRC ni pun dia punya owner daripada Apes juga. Oh ya. Okay. I pernah I tengok muka dia macam monkey sikit. Takut kena baju I. Baju I mahal So please. So I pernah sebelum ni makeup dengan makeup artist from Bumi. Dia tumpahkan foundation dekat baju I. Wow, saman lah dia. I tak saman tapi I memang I gigit dia lah. Sebab I tak boleh kawal kan. I takut lah. I kawal sifat binatang I. Tapi sebab I nampak bulu dada you, mungkin I akan gigit dada you lah. Kita corrector sikit. Gunakan this one MAC. Oh, memang makeup artist akan masukkan jari sampai lebah hidung ya? Yes. Corrector ni untuk ada dark circle, perus lebam-lebam, discoloration lah. Contohnya buah mata you lebam, biru-biru, purple-purple, mata berbirat, malam tadi menangis, suami minta bukan-bukan tapi tak mampu nak bagi. I nampak semakin manusia. I dah biasa jadi kat tempat I model. Dia dah Zahira Wilson. Ya, dekat planet I model. I banyak buat macam tutorial. Wow. Makeup jantan susah ke makeup perempuan susah? Makeup jantan. Macam pondai-pondai maknya-maknya yang susah. Dia banyak makeup maknya juga kan? Makeup perempuan yang susah. Makeup maknya yang tak siap. Sebab nak femininekan muka dia. Bisakah yang bisa macam tu. Pakai this one MAC ni contour. Sebab I tak ada yang gelap lagi. Sebab orang planet you ni makeup macam mana pun cantik. Ya, kita orang the best creation. And we will take over your planet. Kita potong macam ni. Oh. Wow. Oh, begitu ya. So this one I pakai Fenty Beauty in cashew. Wow. Effortlessnya Syedewa ni. Ya. Dia sama ada effortless daripada malas. Make sure semua line dah hilang baru you boleh set. Kalau tak you akan set line tu. Beautiful. Wow. Makeup jantan kan macam Jantan? Oh, sorry. You salah sebut ke? I nak sebut jantina. Tapi I yakin you salah sebut. I akan sebut. You tahu kan? You bukan jantan. Ya. I rasa ni yang tak baik tu ada. Baju daripada Locka. Hari-hari raya. Minta duit raya. Datuk Vida. Ada juga yang kata I ni macam Cik Bidah kurus. I guna kod gula Melaka. Okay, gula Melaka. Kalau dekat planet I paling manis. Ui, tiramisu. Hari-hari berilah duit raya.
Cik B havoc. Okay, pakai apa? Tiramisu ni tutup mata. What is that? Tildbury punya warna putih. Akan nampakkan macam ada kelopak lah. Macam pop. Yes. Oh. So, letak glitter sikit. Wah, glitter pula. Yes. Oh, tu apa pula? Ni yang glitter lagi. Oh, lagu. Wow. Tapi ni powder pula untuk setkan glitter yang ini liquid dry tadi. punya. Yes. Oh, tadi pakai jenis yang creamy. Yes. Dayang Faizah ke tu? Bukan. Salah. Friend lah. Zahira Apes Mac Wilson. Wah, cantiknya. Oh my god. Look at my face. Saya baru perasan. Berani tak perasan? Then Masa saya tak kenal dia dengan gambar, handsome Syedewa ni. Bila jumpa daripada depan, biasa je. Ada banyak stok-stok yang lebih elok. okay, now we nak buat shading. Extra dark from NRC. Compact powder. He said we. It's not like me or I am using we. We really go through discussing about this makeup look together. Yeah, and after been discussing what kind of look that we want to create, we've come to an end of the session of our conversation that we have decided. We have already decided we are going to do a glamour makeup look inspired by the English wedding, not wedding. I nak hidung I mancung, Syedewa. Hi guys, I am back here. So I am now in the studio with someone I really adore. He's like a brother without any blood connection. He is Syedewa. He's looking for something. Can't you find it? Okay, saya pakai this one from NARS. Code dia is Dance Fever. This is like crayon lipstick. Yes, it's a crayon. Oh, it's a crayon. Crayon. Gitu. I akan pakai Dubai. Oh, this is latest. This is I haven't latest one. tried it. Is Yeah, it you good haven't. for my skin? It's perfect for It's everybody. Perfect. It's perfect. Perfect. I want my lips to be like so full like Kylie Jenner. Serving you, sir. Cantik betul ke Dubai ni campur dengan Dance Fever tu. Wow, Aizat Jenner? Takutlah. Nana Jenner. Wow, penuh. Oh my god. This is my new Product? my new baby. Syedewa lip gloss. It's really cool, it's really amazing. The flavour is awesome. And I have to put it dekat center je sebab I nak bahagian gemuk tu bahagian tengah ni. Macam pouty Yes. lah. If not nanti akan nampak macam I macam buat bibir. I like it something more natural. And sini je. At the center of the lips. And it smells good. This is Pepsi smell. Yeah. Yeah. Oh. Cola. Is it gloss? It's a gloss. Oh. Oh my god. The bigger the better. I don't think we need blusher. Do you need blusher? Blusher or not? Dan kata blusher tak blusher gigi kena bersihkan. I really think that we need blusher. At least melba ke. Belanjalah sikit kedekutnya Syedewa. I can put blusher. Sebenarnya dia kedekut, dia bukan tak nak letak tapi blusher. Oh my god, very discriminating. I'm very racial. I'm so sorry. Sangat racist. Blusher I tak nak letak dekat tengah. I tak nak letak kat sini sebab we want focus on the eyes, on the lips and everything. So I akan letak dekat tepi ni, bahagian tepi ni. Nampak muka I kurus, tapi memang ada kurus pun. Tiba, ada ke you letak? Ke you acah je? Sebab you baru tu sentuh ke tak? Macam tak berapa nak serving sangat. Macam kedekut kan? Macam kedekut barang. I bayar kot. Belum bayar lagi. I'm going to pay. Okay, to spray with La Mer. Pom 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 pom. Is that a finishing look? That's the finishing look. Okay, gitu. Awak lu DM gua dekat Insta. Mahu bawa jumpa. Muka kecil tapi barang mbak betina. Gitu. Awak lu DM dekat Insta. Awak lu DM gua dekat Insta. Tanya Manua mau bawa jumpa. Muka muda tapi barang mbak betina. Mahu bawa jumpa. Muka kecil tapi barang mbak betina. Okay, so can we have our hair? Hairstylist? Now. Again, hairstylist? Stylist yang bawakan. Dah bersih. Wedding planner, bawakan bunga kita, rambut kita. Wow, Kemunculan istimewa. Muka nak menangis kan skrim. Sini. Oh my god, I'm so touched.
This is my wedding day. I can't. Yay! We have date one on the set. Wow. So, family dia dah terima I. Oh. Okay. Wow. Betul. I rasa Syah April Fiona. 你睡你快乐的 Kalau wedding, I rasa lagu ni perfect. Memang tak basuh wig ni. Pakai brush pencil Syedewa je. Tukun. So guys, thank you so much for watching. So this is the final look yang I create untuk Aizat. Oh sorry. Untuk Nana. Untuk Nana. Yeah. Thank you once again, Jangan Syedewa. lupa untuk follow Aizat dekat Aizat punya Instagram, Aizat Abdul Razak. And Syedewa. Syedewa. Dan juga jangan lupa untuk subscribe YouTube. Kalau korang tak jumpa kat YouTube sekarang, korang cari later on. Yes. Dekat mana dia punya link? @Syedewa. Dan juga jangan lupa untuk tengok Syedewa punya ada clips, banyak sangat clips dia buat. 1 minute makeup makeover dekatkan klien dia. You guys boleh stay tune and don't forget untuk tengok banyak lagi videos from Syedewa punya project dari capsules dan macam-macam. And juga you ada juga ni kan, apa tak you punya ni yang Nana Banana tu? What is that? TikTok. Oh, TikTok. Aizat. Oh my god. TikTok Nana Banana. TikTok Nana Love Banana. So itu saja daripada kami dan thank you so much to Syedewa sebab sudi untuk makeoverkan I. Thank you Aizat. Okay. So thank you so much and have fun. Bye. Acara lagi cinta.